بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat para jemaah, para pencinta ilmu di Masjid Sultan Yahya Petra dan juga para penyerta ilmu di mana saja berada. Alhamdulillah pada hari ini Isnin 11 hari bulan 12 23 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al Muinul Mubin. Nama kitab kita ni Al Muinul Mubin tajuk yang kita bincang sekarang ini ialah tentang hukum haji. Sambungan kita di muka surat 111 yang Jawi punya. Iaitu masih lagi dalam perkara wajib haji. Wajib haji kita dah ada tujuh perkara. Yang pertama ihram di miqat. Kita dah bincang dalam siri lepas ihram di miqat kita juga telah bincang tentang miqat ada dua. Satu dia panggil miqat zamani iaitu bulan-bulan haji bermula dari satu Syawal sampai ke pagi 10 Zulhijah. Kemudian miqat makani iaitu lah miqat tempat yang telah ditetapkan, Digazetkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi tempat wajib kena niat umrah ataupun haji di situ. Uh, Sambungan kita pada kali ini Iaitulah wajib yang kedua Melontar Jamratul Aqabah Pada hari raya korban ha, Kita nak pergi melontar Sebab dia ni melontar ni ada tiga kategori, ada dua kategori Satu dia panggil melontar Jamratul Aqabah Bila? Hari raya Satu dia ya Tujuh biji batu Ada pun hari sebelas Hari dua belas, hari tiga belas Itu melontar tiga jamrah InsyaAllah dia akan mari nanti. Dalil melontar Jamratul Aqabah ni mana? Dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma. Jabir inilah yang telah meriwayatkan detail hadis perjalanan haji Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Madinah sampai balik Madinah. Hadis ini telah dirukirkan oleh Imam Muslim dalam sahih dia panjang. Jabir kata raaitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam yarmil jamrata ala rahilatihi yawman nahri wa yaqul li ta'khudhu anni manasikakum fa inni la adri la'alli la, la ahujju ba'da hajjati hadhi. Allahu akbar Kata Jabir aku telah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melontar jamrah maksudnya jamrah akabah pada pagi raya di atas kenderaan. Nabi kita mari daripada Muzalipah dia pergi terus ke Jemrah Aqabah, di atas kenderaan dia tu dia melontar. Pada pagi hari raya kurban, hari raya kurban, hari raya haji, apa sebab Nabi kita melontar di atas kenderaan? Sebab apa? Nak semua orang tengok. Dia duduk atas atau unta dia tu qaswa, orang lain apa apa yang Nabi kita buat. Jangan pula kita kata, kalau ikut sunnah kena naik kenderaan. Berambak dengan polis lagi tu. Jadi tak ada. Kecuali really OKU okay, you. naik kereta tolak boleh. Ha nah, naik motor naik motor tak boleh. Hmm. Dan Nabi kita salah bersabda di situ <tik> li takhuzu anni manasikakum. Nalah kamu ambil daripada aku amalan nusuk amalan haji kamu. Mu tengok apa aku buat? Ikut apa yang aku buat. Kerana sesungguhnya aku tidak tahu barangkali aku tidak akan berhaji sekali lagi bersama selepas pada haji aku ni. Ha, nah, itu dia panggil isyarat. Isyarat jauh-jauh. Nabi tak kata aku nak mati dah. Tapi dia kata mungkin kita tak jumpa lagi, aku tak buat haji lagi lepas pada tahun ni. Cukuplah orang cerdik. Fal bil isyarati yafhamu. Orang cerdik dengan isyarat boleh faham. Orang yang paling hebat cerdik dalam masalah ni Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar tengok, hey, hey, banyak tanda dah. Di Arafah pun aliyakum akmalat alyawma akmaltu lakum. Allah kata dah sempurna agama kamu. Nabi waktu waktu apa ni? Waktu khutbah dengar baik-baik, la, la ba'dami. Ba Boleh jadi kita tak jumpa lagi. Siapa di Mina? Ni, koyak pula la ali la adri la ali la hajju ba'da hazi boleh jadi aku tak haji lagi lepas pada tahun ni sahabat pun tak boleh jumpa tanya kenapa rasulullah nah tak ada tanya mungkin dia bagi tahu aku nak wafat ke tapi tak ada orang berani tanya baik selepas daripada ni selepas daripada nabi kita bagi tahu mungkin tak jumpa lagi dia ambil unta dia 100 ekor dia sembelih 63 ekor Umur Nabi berapa? 63 tahun. Abu Bakar ada tanda, tanda pula. Satu lagi tanda isyarat. Isyarat nak wafat. Maknanya umur 63 dia sembelih 63. Hadis ini hadis uh, apa ni Jabir ni diriwayat oleh Imam Muslim, Imam Ahmad dan lain-lain. Yang pentingnya hadis ini panjang, dua muka surat lebih. Detail daripada awal sampai ke akhir. Kalau tuan-tuan nak tengok kuliah penuh ada dalam dalam video yang ana buat tajuk dia Rehlah haji nabi sallallahu alaihi wasallam panjang kita hurai dengan gambar-gambar tempat-tempat hak ada lah nilah insyaallah comel satu lagi hadis dari abi dari, dari ibnu mas'ud radhiyallahu anhu annahun tahailal ila jamratil aqabah faj'alal baita an yasari ani ngar nabi kita sampai ke jamrah aqabah maka dia jadikan kaabah sebelah kiri dia maknanya jemrah akabah ni tuan-tuan dia duduk melagun ni sini ada bukit sini sini bukit jemrah dia sebelah ya jadi nabi kita mari sini dia dia melontar belah ni sebab bau dia sebelah ke arah Mekah mana kalau tuan-tuan nak pergi melontar lah ni jemrah akabah sekarang ni lubang dia satu ya boleh kiri kanan boleh tapi hak asli tempat nabi melontar kita kena pergi belah kiri jemrah bahu belah bahu, ke arah Kaabah uh, kiri kanan ke arah Mina. Nah, itu tempat dia. Allahu Wa mina an yaminihi dan Mina belah kanan dia wa rama bi sab'in Nabi kita lontar tujuh biji batu. Sebiji, sebiji sebiji tanda tujuh kali. Qala kata Ibnu Mas'ud ha kaza rama allazi unzilat alaihi suratul Baqarah. Demikianlah cara melontar yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang diturun ke atasnya surah al-Baqarah. Siapa dia? Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis ini muttafaqun alaih. Kata Imam Syafi'i rahimahullahu taala harus mendahulukan lontaran dari tengah malam. Mazhab Syafi'i kata alhamdulillah. Lepas tengah malam kita boleh keluar dari muzalifah pergi ke Mina melontar. Siapa aja boleh melontar lalu. Mana dalil? Ini, ini penting kita belajar fiqhud dalil. Kita tahu kita buat ada benda. Ada sandaran. Kerana hadis Asma radhiyallahu anha yang telah diriwayatkan oleh Al-Syaikhan oleh Bukhari dan Muslim. Mana nabi kita lepas tengah malam dia lepas wanita-wanita, kanak-kanak, duafa, orang-orang lemah-lemah nabi kata dulu pergi dulu ke mina. Pergi dulu. Orang sehat-sehat walafiat kita tidur di Muzalifah sampai subuh. Sebab itulah dia kata tengok ni, yang lebih baik mana lebih afdal iaitu kita melontar sesudah naik matahari. Maknanya duha esok melontar itu yang afdal. Akan terkeluar dari bantahan khilaf orang yang pendapat batal mendahulukannya. Jadi kita pegang sekarang ini dengan, dengan pendapat yang mengatakan Jamrah Aqabah boleh melontar selepas tengah malam dan kita juga boleh keluar daripada Muzalipah setengah lepas berlalunya setengah malam Alhamdulillah ini kata para ulama ilmu khilaf ini ilmu meluaskan perjalanan orang mazhab Hanafi tak boleh dia kena tidur di, di Muzalipah pagi esok baru pergi ke Mina dengan penggiliran waktu ni pun Hey, sombak mau let nah, jadi kita orang Malaysia, orang Asia Tenggara ni biasanya menggunakan apa ni? Khidmat taradudiah ni, jalan tarad shuttle bah ni cepatlah sebab kita mulai setengah malam dia punggah. Punggah ke minah, pergi ke mina, pula bah tu. Tu pun rapat subuh. Subuh baru habis munggah. Ada setengah tu subuh tak habis lagi, kena solat subuh situ lagi. Anak kena sekali Giliran ibah kita lambat Kita dapat solat subuh di Muzalifah Kita bagi tahu kepada jemaah oh, Jangan bertenang tuan-tuan Tak usah tengok orang lain lagi Allah rezeki kita boleh mabit Full mabit Tak ada tahu ni Tahu lain tak tahu Muka kita bah dia mengundi Dia undi bah Kadang-kadang kena cepat Kadang-kadang kena lambat Mana orang yang boleh bah awal Siapa minum awal Boleh pergi melata awal Yang mari subuh baru pergi kan Melawat dia melata petai karya itu keadaan dibina sekarang sebab itulah tak sedut teruk lah keputusan kerajaan Saudi letak kota tu bagi anak cu molek dah tu. tapi kita teruk lagi nak nak tambah lagi sebab travel-travel agent ni rugi dah tu ni baru 100 orang pun kita nak 300 boleh kota tambah lah, naik sikit nah. tapi kita tak memikir dibina tu tu ni mino ni sombak tu tak ada tempat Nampak tak lah. Di mana ha, hok ha, kota rayuan ke apa? Masalahnya bukau cuma rayuan tu ya. Hok ha, duduk, duduknya semua sekali dalam kemah tu jam belakang jawab dia. Jadi kita kena tahu lah suasana. Jadi apa yang ditetap oleh kerajaan Saudi ber, dengan persetujuan negara OIC itu bagi anak comel dah. Mekah tak apa. Kita boleh gilir orang ini tawah, orang ini tak tawah. Tak boleh hari ini esok. Mino masalah tempat tempat melontar luah dalam ni tempat duduk ni tempat nak mabit ni di khaimah ha, itu masalah dia baik tamatlah kita yang kedua melontar jamratul aqabah berapa biji batu tujuh biji kita pergi kepada wajib yang ketiga wajib haji yang ketiga melontar jamrah yang tiga ha, melontar tiga-tiga jamrah Tiap-tiap hari dari hari tashrik ha, nah, Jadi hari tashrik ni hari 11 Hari 12, hari 13 Iaitu hari 11 bulan Zulhijjah Dan hari 12 dan dua hari yang berikutnya yakni 13 12 13 yang pertama jemrah yang pertama dekat dengan masjid khaif jauh lagi tapi orang panggil yali yali itu maknanya sebelah masjid khaif minalah yang kedua dia panggil jumrah al-wusta, hadut tengah. Yang ketiga jamratul aqabah, kita lontar ada semalam, hari ini kena lontar pula tapi ikut tertib. Ula, usta, aqabah. Ada setengah ulama dia tulis jumrah kubra, boleh juga. Jumrah ula, jumrah apa ni? Wusta, jumrah kubra. Dua-dua tu masih. Kubra pun boleh, aqabah pun boleh. Sebab apa nama aqabah? Nak tahu juga deh. Sebab asalnya jemrah ni duduk di celah bukit. Aqabah makna teluk. Kalau orang ngaji Mesir teluk Aqabah tu kan teluk, tempat kapal lalu tu celah tu. Ha, nah, kita pun dia panggil macam teluk gitu. Aqabah ni makna lorong sempit lepas daripada Mina nak keluar nak pergi ke nak keluar ke apa ni daripada Mina tu sempitlah ya, lorong ni. Itu dia panggil jemrah tu duduk tepi bukit. Sebelah ya boleh melontar pada peringkat awal. Waktu anak pergi tahun 82 masih lagi sebelah lagi. Pergi 84 sebelah lagi. Lepas pada tu ramai orang mati. Mati di Jamrah Aqabah. Waktu nak melontar tu lebih-lebih lagi hok nafa Hari 12 tu mati. Jadi kerajaan Saudi dia dia tolak. Dia buat dua tingkat. Dia buat sok lening. Gilah lota ke belah mana pun. Tak kira dah. Jadi kita hok belajar sikit-sikit ni ingatlah. Jumrah Aqabah kena duduk di sebelah kiri. Baiklah. Itu makna Jumrah Aqabah. Mana jumlah jumrah yang duduk tepi bukit. Tiap-tiap jumrah itu dilontar dengan tujuh biji batu secara berasingan. Satu-satu. Jangan ambil tujuh botol, bong lalu. Tak jadi. Jadi so. Kita pakai ambil tujuh biji, Allahu Akbar. jadi ke satu lontaran saja. Tak kira tujuh. Dia nak satu-satu. Jadi jumlah yang dilontarkan pada hari tasryiq tersebut iaitu berapa? 7 21 hari. 21. Kalau 2 hari berapa? 42. 3 hari berapa? 16. kalau campur dengan jamrah akabah 7 tu jadilah 70. Ah dia kata 70 tu dia campur semua sekali. Dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, maka san Nabi sallallahu alaihi wasallam bimina at-tasyrik yarmil jamrah. Idza zalatish syams. Nabi sallallahu duduk di Mina pada tiga hari tasyrik. Mana hari 11, hari 12, hari 13 tu. Baginda sallallahu alaihi wasallam melontar jamrah apabila gelincir matahari. Mana lepas masuk Zuhur baru dia melontar. Dia tak jemrah itu dengan tujuh biji batu Kullu jamratin bisabi hasayatin yukabbir ma'a kulli hasatin. Baginda Nabi salah bertakbir bersama tiap-tiap biji batu. Mana setiap kali kita lontar Allahu Akbar. Kalau tak pula Allahu Akbar. Jadi sekurang-kurangnya kita bertakbir berapa kali? 21 kali waktu nak melontar tu. Alhamdulillah. Ah ha, ini ini tip tanda sikit. Kaifiat cara melontar tiada jemrah itu apa ni dan baginda sallallahu alaihi wasallam wa yaqifu indal ula wa indal ula wa indal thaniyah fa yutilu qiyam wa yatadarra nabi sallallahu alaihi wasallam akan berhenti ketika yang pertama maknanya dia melontar jemrah yang pertama tujuh biji lepas tu nabi kita paling ke arah kiblat dia berdoa panjang situ doa panjang sudah dia berdoa dia berjalan pergi jemrah wusta melontar Paling doa lagi sekali dua kali yutilul qiyam panjang lama dia melontar bukan nak gopoh macam kita ni cak nak, nak lari semacam lalu dipanjangkan berdiri dan baginda bertadarruq tadarruq tu maknanya duduk munajat situ duduk berdoa panjang dan nah, kita hari ni pun kena buat lepas melontar jemrah yang pertama kita pergi ke tepi dinding tu ngadap ke arah kebelak nah, boleh doa situ tak boleh nak panjang mentang mari polis haji haji tarik ha, uh, main dengan ni tak gerak kita nak main tarik semacam ni haji tarik nak oh, tarik tebal tak gi dia tarik uh, cuma kalau kita seorang-seorang duduk tepi boleh lama sikit tapi kita dengan group ni payah lah. mengu anak buah tunggu ramai sini kita kena berdoa lah setakat mana yang kita mampu setakat mana tarik dibuka doa dulu jangan lari melontar jemrah yang kedua ngadak ke arah kiblat doa lagi sekali ha nah, tengok wa yarmisal istatalla indaha dan baginda sallallahu melontar jamrah akabah yang ketiga tidak berhenti dah situ lepas dia melontar dia pakai gi nah, dia balik semula ke tempat dia duduk dekat masjid khaif pusing balik hadis ini riwayat imam ahmad abu daud dengan sanad yang sahih kita kata alhamdulillah Maka di sini para jemaah kena ambil perhatian lah sebab anak-anak duk perhati nampak ramai di kalangan kita dia tak doa yang pertama. Yang kedua tak doa juga. Dia berdoa lepas yang ketiga. Akabah. Oh, kopo buat dia zakat dia pakak doa. Kita kata jangan itu kalau format hak Nabi buat. Sebab jemaah Akabah bila kita pergi depan dia keluar daripada Mina dah. Jemaah Akabah tu jemaah Akabah dalam Mina lagi tapi dia border sempadan. Lepas border dia tu kalau kita tengok tulis saya atas bukit tu Sambok dia tu memang dia tunjuk garis saya tu lepas. Ah kerana itu nabi kita tak berdoa dah situ. jadi kena kena jelahlah kita kalau boleh kita belajarlah. Kan nabi sebut lepas dia melontar dia kata la anni manasikakum. Ambil cara amal haji kamu ikut aku buat. Jangan ikut ikut suka kamu. Jadi kita sekarang ni kita tak belajar hak nabi. Kita pakai ikut dia tak sah. Ha, jadi macam-macam tak sah ni. Ada tak sah mengaji, ada tak sah tak belajar. Dah. jadi kita kena kena belajar lah maksudnya kena belajar. Kalau contohnya kita ramai-ramai dihalau oleh polis, kita pergi sorang tapi boleh lah ke? Cara nak beribadat ni. Nah, kita duduk ke polis pun memang gitu lah kerja dia Polis dengan tok guru berbeza. Tok guru hok ngajar di masjid tu. Gue ni sarah. Mau kena pergi apa ni duduk lama berdiri sini kena siapa di bina kita nak buat Guru gua dari masjid arah tadi mari polis ah tarik tarik kata ni kena pergi kena kuliah juga polis apa ha kena kuliah juga tak apalah kita nak kata apa kita berdoa setakat mana kita sempat kita siap dah doa kita nak kata tu hak hak benda-benda yang mustahak dulu kalau dia tak mari lagi alhamdulillah boleh panjang kalau dia mari dah hak kita mustahak nak kata tu kita kata dah nah insyaallah kena pandai-pandailah dalam suasana gawak gitu kita kena pandai menguruskan ataupun mengatur perjalanan insyaallah baik tulis tajuk nafar awal apabila ia telah melontar pada hari yang pertama maknanya hari hari raya kita sudah melontar Jumrah Makkah mungkin kita balik Mekah tawaf sa'i haji tapi kita kena balik semula ke Mina untuk bermabit pada malam malam raya tu Kena malam malas belas, malas belas wajib kita kena bermalam di Mina malas itu. Kemudian hari sebelas, lepas zohor kita melontar, melontar hari yang hari yang pertama, hari tasirik yang pertama, tidur lagi satu malam, malam yang kedua, melontar pula hari yang kedua belas, lepas kita melontar hari dua belas, tengok ni, dan dia hendak berkumpul bersama orang-orang, maksud dia nya tak tahu gapa berkumpul lagu mana tu dia sekiranya dia nak balik ke Mekah setelah dia bermalam satu malam, dua malam dia sudah melontar pada hari 11 dan melontar untuk hari yang ke-12 maka dia boleh pilih boleh pilih untuk balik ke Mekah dia panggil nafar nafar awal tulis nafar awal maksudnya dia berangkat awal balik syarat dia nya sebelum terbenam matahari pada hari yang kedua tadi belum maghrib kita kena keluar daripada mina. jadi kalau kita tak keluar lagi mina, duduk berehat dulu. Orang oh, azan maghrib, eh kita klik eh. Buat nafas awal Eh? No. Tak boleh lagi dah. Sebab dah masuk malam kena mabit. Dia tak boleh mabit saja. Dia pakej dulu tu. Mabit kena melontar. Melontar saja tak boleh juga. Aku nak tidur Mekah ni, esok saya mari melontar. Lah. La. itu dia panggil pakej. Lontar, mabit, lontar, mabit, lontar. Jadi kita tak boleh nak pilih separuh jalan tak boleh Jadi kita kena ingatlah separuh tak boleh Jadi kita kena buat dua-dua sekali Baiklah Itu dia panggil nafar awal Mana dari nafar awal? Tengok ayat Quran Dan tidaklah wajib dam ke atasnya Tak salah Siapa dia nafar awal tak salah Kerana firman Allah Ta'ala فَمَنْ تَعَجَّلَ ta فِي يَوْمَيْنِ فَلَا إِسْمَ عَلَيْهِ Maka barang siapa yang telah bersegera balik ke Mekah pada hari hari yang kedua setelah dia bermalam pada dua malam dan melontar dua hari maka tiada kesalahan baginya. Tuhan kata tak salah. Balik. Surah Al-Baqarah ayat 203. Ha. Ana sekali nyegrepok di tak lain. Kitanya pilih nafas awal sebab kita mari kita mari tarwiyah hari lapan mari dah mina gak mina ni sombak sikitlah keadaannya kalau nak sembahyang subuh tu satu jam beratur sekali dengan buang air dengan wuduk sah alik muslimat ramah sangat orang jadi kita pilih nafah awal tengah kita nak balik ada tak sah ceramah faman ta'ajjala bi yaumaini fala isma'alaihi alaihi wa ta'akhkhara fala isma alaihi liman ittaqa siapa dia lorak nak balik dua hari tak salah tapi siapa dia duduk satu hari lagi tak salah lima ni takwa dia kata orang yang bertakwa orang yang duduk hari satu hari lagi. Jumaat kita letak semua labik. Ah tak saya balik ustaz. Tak takwa kita ni. Kata dia tu tak takwa tu ustaz ceramah. Ayat tu faman ta'ajjala fi yaumin fa la Siapa dia nak cepat balik dua hari tak salah. Tuhan kata tak salah. Maknanya cukup dah hajimu. Wa man ta'akhkhara siapa dia nak tangguh lagi satu hari pun tak salah mana boleh duduk saja lima ni taqa balik pada dua-dua syaratnya waktu buat haji ni kena bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla syaratnya kena ber bertakwa nah, jangan duduk main doleh-doleh Dah, orang yang pergi cari haji mabro dia duduk cari haji malboro nah, ramai juga ni ni pembekar-pembekar berkuat lah pembeka, pembeka. jadi kita kata syarat takwa. Jadi jangan duduk kata anak kita tanya ustaz. Ustaz nak ceramah-ceramah molek kita buat nafkah awal dengan keizinan daripada Allah Azza wa Jalla. Fala isma Tiba-tiba awak cakap macam ni, gua tafsir siapa ni? Ha, jadi peninglah orang jangan duduk buat kekeliruan. Benda hak jelas dalam Al-Quran sebab puak dia tak sahih balik, dia nak tell puak kita balik ni baca lima ni takwa, orang takwa, itu orang nafas ni, orang nafkah awal tidak takwa. Kata, "Ai, tafsir mana dia mau pakai?" Balas juga lah kitanya. Tapi nak balas buat tak leh dalam haji ni, punah era. Ha, banyak masalah kita ni. Baiklah. Abis, yang pentingnya masuknya waktu melontar tiap-tiap hari dari hari tarikh tasyrik itu iaitu dengan gelincirnya matahari pada hari tersebut lepas tu lah ni pandangan yang dikeluar oleh pihak tabung haji membenarkan kita melontar pagi tu lah gimana ha, panjang pula kalau nak bahas ini adalah pandangan dia diambil daripada pandangan-pandangan beberapa orang fatwa ulama salaf yang membenarkan melontar pada waktu pagi lebih-lebih lagi pada hari Nafar, hari kita nak balik nah, Tapi Jumu'ah oh yang hari sebelas Tak ada nak pergi mana-mana Terus duduk cari penyakit lah Ni lepas subuh hari sebelas, hari melontar dah Kata orang melontar dah tu Eh boleh pagi, kan pakai pagi belakang nah, Sebab dia tidak diberi pendedahan Bahawa Nabi kita SAW melontar selepas zuhur Dia tak melontar pagi Kecuali tadi, hari akabah dah Nabi melontar duha nah, Tapi ada perbahasan ini panjang pihak majlis pihak apa ni muzakarah tabah haji bersetuju untuk terima pandangan yang yang kedua iaitu pandangan kata boleh melontar pada waktu pagi lebih-lebih lagi pada hari kita nak balik hari nafar sebab hari nafar ni jam jadi ya, boleh pagi hari sebelah lagi lontar juga mu nak gimana hari sebelah eh tak ada relax kata tak sedut relax kita pergi melontar petai kaya macam macam lah dia ni jemaah haji kita ni dia dia pandai sendiri nak saruh apa ya Baik, syarat-syarat melontar. kita wis syarat melontar. Yang pertama melontarkan melontarkan batu-batu yang tujuh satu demi satu. Jangan cekok kita boklah. Satu sebiji sebiji. Kerana mengikut perbuatan yang telah diriwayatkan oleh Jabir daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita melontar satu-satu. Yang kedua, menurut susunan jamrah itu tertib. Ula, Wusta, Aqabah. Jangan jangan terbalik. Dia tak Aqabah dulu. Tak. Nah. Ula dulu. Memulai dengan jumrah yang berikutan Masjid Al-Khaif Mana jumrah yang pertama. Kemudian Wusta. Dan sesudah itu ke Jamrah Al-Kubra. Ataupun Jamrah Tul-Aqabah. Kerana menurut perbuatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Yang diruayat oleh Imam Bukhari. Ya, Nabi Bukhari sebut Nabi kita melontar ikut tartib kita ikut tertib lah yang ketiga yang dilontarkan itu batu sebab itulah kita waktu nak kutip batu tu kena pasti dia ni batu bukan semin kalau semin tak boleh nak batu ori jadi ustaz dia kata kalau nak pergi Muzarifah ni kena bawa lapu suluh siapa bawa lapu suluh kita kena kutip batu kadang-kadang gelap dah suluh malik sebab waktu tidak haji ni Orang Arab baru pergi pergi kambis itu. situ. Ah oh, itu waktu. Ah pecek-pecek mari, ai lai macam lah Ada. Ada setengah orang dia basuh batu. Kata kenapa basuh ni sokolah setan. Batu bersih dak dia tak nak pasti kalau taik kambe hacu. Ha, nah, jadi kalau nak pasti tak apa. Kalau nak basuh kan nak pergi melontar lah. kita nak pergi lontar. Saya ter, tengok batu pucuk-pucuk dah lah kecil bersih pula jadi semangat dia jangan buat kerana menurut perbuatan yang telah diwayatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita ambil batu saiz batunya besar ujung jari ni besar kaca kaca humbus dia panggil kaca pol tu besar ni jangan besar-besar sebab itulah kita nak pergi melontar ni kita ingat nak melontar jamrah kita tanya orang nak pergi melontar apa pak dia kata nak pergi melontar syaitan kata batu besar ni tak gerak syaitan ketawa dia kalau besar ni kita lontar syaitan hak dalam tubuh kita tu nah pasal tu jalan jauh pergi melontar Allahu akbar gaya pula gaya melontar gini jangan tem gitu itu campak nama dia lontar maknanya gini nah, jadi kena belajarlah ilmu melontar ni jangan duduk main pakai ikut baiklah kita terus pergi kepada wajib yang ketiga eh, maaf sebelum lagi yang ketiga yang tak sanggup melontar mana orang uzur macam mana orang uzur ha, orang uzur orang yang tak sanggup melontar kerana sakit mana dia nak pergi, nak pergi tempat melontar jauh macam kita hari inilah duduk di muaisim ke tempat melontar jarak dia lebih kurang 3 km lebih 3 km lebih di balik tujuh kalau orang tak larat tak sanggup dia nak pergi maka apa boleh buat Sakit yang tidak ada harapan segera sembuhnya sebelum luput masa melontar. Mana kalau sakit dia, warna tu penipala, penipala tak sah. Tak sah lagi hari ni. Kita tunggu esok makan panadu tu. Esok dia melontar. Dia melontar dia boleh qada. Dia boleh jamak takhir. Boleh. Jamak takdir tak boleh. Ha, nah, jamak takhir boleh, jamak takdir tak boleh. Maknanya kita kata kita ni malah gi esok ah. Pakai melontar hari ni untuk esok. Lah. Jamak takhir boleh. Hari pertama hari sebelah kita penipala, dia ambil ubat dengan klinik doktor Doktor kata makan ubat dulu ha, Tunggu esok Oh tak boleh pergi pening lagi ha, Jadi hari yang ketiga tu Ok lah Suruh orang tolong melontar Boleh Ataupun Tertahan Dia pergi di poli Dia nak pergi mari minum tadi Mungkin tak ada visa ke Gi gi dengan visa pelancong Pergi haji ni ingat di poli ha. Boleh dia okey saya Mungkin tolong melontar aku ni Melontar Bak kesalahan hadiah kerajaan saya tak, tak bincang ni jangan ada tanya, boleh ke kita bincang hukum je, andai kata andai kata ataupun dia sakit masuk hospital boleh wakil okay melontar wajiblah dilakukan oleh orang yang menggantikannya meskipun dengan upah, kalau orang itu kata boleh saya melontar, boleh tapi kena upah sebab jauh jalan ni, ikut dia nak upah berapa -apa. 100, 200, 300 kerana menggantikan itu adalah harus pada nusuk pada haji dalam bab melontar boleh orang ganti yang tak boleh gantinya wukuf dengan tawaf dan sa'i tak boleh ganti kena usul-usul lah demikian juga pada aba'atnya aba'atnya ni setengah-setengah daripada kita ni aba'at kita semaya boleh ganti dengan sujud sawi nah itulah lebih kurangnya macam tu mana dalam wajib haji ni boleh diganti dengan dam ataupun ada tempat yang boleh ganti dengan wakil suruh so, orang itu lagi melontar boleh Suruh orang pergi tawah tak boleh. Aku pun ni pala wan itu logi mabik saya boleh. Nak. Melontar je boleh. Mabik tak boleh tuan dia kena mari sendiri atau dia bayar dam. Menyempurnakan lontaran apabila ketinggalan melontar sehari atau dua hari dari hari-hari tasyrik hendaklah disempurnakannya pada hari yang tinggal lagi. Mana hari yang ketiga kita ganti semua sekali. Satu, dua, tiga boleh. Kerana nas tentang pengembala-pengembala pengembala kambing pengembala unta driver-driver unta dia duk jaga unta unta hak kenderaan duk luar luar mina tu dia nak mari melontar, takut lagi unta dia maka dia gile ha. Nah. ataupun pemberi minum petugas jaga minuman dia pergi ambil air zamzam punggah pongoh pong, nak mari ke ke mina contohnya jadi dia tak boleh nak mabit dengan kias atas yang berlaku pada mereka itu kerana jika hari-hari yang tertinggal itu tidak patut untuk melontar Nasaya saya tidak berbeza keadaan di antara yang uzur dan lainnya sebagaimana dalam perkara wukuf nah, wukuf tak ada tak ada giliran tapi melontar boleh dalilnya dan uh, demikian juga hendaklah disempurnakannya pelontaran hari kurban pada hari-hari yang selebih-lebihnya apabila ditinggalkan maknanya kita boleh jamak takhir dari ibnu abbas radhiyallahu anhuma istazanal abbas ayah dia abbas pak saudara nabi dia ni kerja bui minum orang haji di di Mekah, jaga telaga samsam Maka dia minta izin dengan Nabi nak bermalam di Mekah sebab nak jaga telaga dia. Pada malam mina min ajli siqayatihi sebab kerja dia bagi minum orang haji fa azinalahu maka Nabi sallallahu alaihi wasallam izinkan. Abbas oleh kerana muada ada kerja tak apa mugi tak mari mabik di mina tak ada masalah. Tapi mari melontar, patu jaga pula. Itu hadis uh, muttafaqun alaih. Dan dari Asim bin Adi hadis rukhsalir Ru Nabi kita bagi kelonggaran kepada pengembala-pengembala unta ar yau yarmu yauman wa yad'u yauman. Dia gile. Hari ni lima orang pengembala gi melontar. Orang lain tunggu. Atau esok orang lain pula mari. Gitulah giliran-giliran Hadis ni di apa ini, oleh Abu Daud An-Nasa'i dengan sanad yang sahih. Ya harus bagi mereka melontar di hari yang pertama dari hari tasyrik dan pergi bermalam di tempat unta mereka. Kemudian pada hari yang ketiga datang lagi menyempurnakan lontaran yang telah luput di hari yang kedua. Maknanya orang yang pertama tadi dia mari lontar hari pertama. Lepas tu dia jaga unta. Hari yang kedua kumpulan B mari melontar untuk hari pertama dengan hari kedua selalu. Lepas tu dia nafak awal. Habislah cerita. Nah, jadi, jadi hotak mari lagi tu hari ketiga mari qada hari yang kedua dengan yang ketiga. Jadi kita kata boleh lagu tu. Nah, kita pun kalau kita ada masyakah duduk jauh duduk di Azizah, duduk mana tu mari gini lah. Buat mari apa ni? Mari orang panggil tukasi. Ada kelonggaran lah, ada kelonggaran insya-Allah. Nak detail kena tengok dalam kitab fiqh. Uh, kemudian pada hari yang ketiga datang lagi menyempurnakan lontaran yang telah luput di hari kedua itu serta pelontaran pada hari yang ketiga sesama salah baik kita pergi kepada uh, wajib yang keempat bermalam di Muzdalifah ha, uh, baru siapa Melontar dulu baru mari malam patut tertib dia bermalam di Muzdalifah dulu sebab kita mari daripada Arafah beriti Muzdalifah baru pergi melontar tapi tak apalah yang keempat bermalam di Muzalifah Iaitu setelah mereka berangkat dari Arafah Kerana menurut perbuatan yang telah diriwayat oleh Imam Muslim Dengar dia cerita Pendek je, dia bagi sebaris Kita hurai sikit Nabi SAW waktu dia wukuh di Arafah Bila masuk waktu Maghrib Nabi kita berangkat ke Muzalifah Jalan dengan untar dia Nabi kata As-sakinah, as-sakinah Bertenang ya jamaah haji, bertenang, jangan lorak, jangan duduk berebut, jalan kau kau. Berjalan Nabi kita sampai di Muzaifah dan masuk waktu Isya, maka dia jamak takhir Maghrib dengan Isya lima rakaat di mana? Di Muzaifah. Ah lima rakaat. Betul lima rakaat. Maghrib tiga, Isya dua, lima rakaat. Sudah dia tu, barulah Nabi kita bermabit. Mabit mana dia tidur sampai ke ujung malam. Baru Nabi kita bangun. Jadi malam tu tidak ada ihya, tidak ada satu amal yang khusus daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau kita tak lena tidur, bacalah Quran ke, zikir ke, bertalbiah ke boleh lah. Ya, ya. kalau orang boleh tidur, silakan tidur. Ha, jadi alhamdulillah orang yang biasa tidur situ dia tidur mabik dia panggil mabik. Mabik ni kalau tak tidur pun tak apa. Maknanya bermalam artinya waktu malam tu kena ada di muzalifah. Tak syarat tidur. Ni ramai ni macam-macam kita ni. Kita suruh tidur dia tak tidur. Duduk kelipah-kelipah. Bila bah mari, eh ustaz, saya tak tidur lagi tadi. Ha, kata duduk sini dia mau. Ha, pucak dia tak lagi. Dia tak syarat tidur. Yang pentingnya bermabik maksudnya bermalam di tadi pak. Dia kata pun Nabi tak kata tidur. Macam mana Nabi selalu dia tidur. Sebab dia penat tadi, sehari sehari berdiri di Arafah, dia tidur. Ha, kita kalau boleh tidur tidurlah. Seduk, ini kalau tak sedut buah. Ni kata tidur dia buah dua tu kita ni. Ha, kalau tak tidur buah ai kutip patu siap-siap patu tidur mabit Allah Taala sebut dalam tanda tak ada dalam dalam buku ni dalam surah al-baqarah 198 fa idza afattum min arafat fadhkurullaha indal mash'aril haram bila kamu keluar daripada arafah pergi zikir di mash'aril haram iaitu di muzdalifah ah ha, muzdalifah tu nama dia mash'aril halal mash'aril haram di mana di arafah Masyaril Hala di mana? Arafah. Di Muzaydaf Masyaril Haram sebab dia duklah tanah haram. Nah, itu jawapannya. Baik, kita pergi pelaju sikitlah. Yang kelima, bermalam di Mina. Ah ni tadi kita sebut kan. Kerana menurut yang termaklum dari khabar-khabar, dari hadis-hadis yang sahih, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam selesai daripada melontar Jamrah Aqabah, dia cukup dia semelih dia punya korban dia 100 ekor unta kemudian nabi kita berangkat ke Mekah dia tawaf sa'i balik semula ke Mina pada petang hari raya nah, maka dia duduk di situ bermalam pada malam yang pertama malam malam yang ketiga tiga malam nabi kita berada di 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 Mina bermalam bermabit dipanggil di Mina dan dia melontar tiga hari barulah nabi kita balik ke Mekah kita kata itu perjalanan haji Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. jelah lah. Jadi kita ni orang tanya. Nak buat gapo duk mino 3 hari? Kalau orang tanya kita, buat apa duk mino 3 hari? Sempit makan pula hok oh, nasi buku tak ada kuah. Bagi kuah kan takut basi. Basi bukan senang nak beratur kat nak kiu tandas. Jadi, dia bagi nasi kosong. Oh, nak cari kuah jumpalah indomie indomie lah paling popular sekali naik darah kita main indomie ni masing kata Hak mana beringat-beringat tu bawa serunding sama daging bawa sambal-sambal bawa lah makanan tambahan jadi dia kata nak buat apa duduk begini sudah sempit tandah pula kiu panjang kita kata jawab ni sepatut hazahuan nusuk itulah haji nak kata apa? haji Duduk di Mina tu haji. Bermula daripada hari 8, hari tarwiyah, sunat kita berada di Mina. Kemudian hari 9 kita pergi ke Arafah. Hari 10 balik semula ke Mina. Hari raya dia panggil hari hari al-hajjul akbar, hari haji yang besar. Sebab apa hari hari Mina ni hari haji besar? Sebab melontar joko, uh, apa lagi semelih korban tawaf sa'i jadi lima perkara yang kita buat pada hari itu kemudian kita bermalam di Mina sudah sembelih korban makan pasal tu nama dia malam Mina tu dia panggil hari tashrik pasal apa hari tashrik pasal apa hari Mina dia panggil hari tashrik ha eh? mana hari tashrik ni makna hari jemur daging oh. ok dia sembelih korban 100 hekor mana ada peti masa tu? Pakai ada jemur daging. betul tu di dia hari tasyrik. Tapi hari tasyrik kita ni nyepunah di peti. Tak ada orang jemur dulu ni. Ha, jemur tak ada dah sekarang ni. Kalau ada jemur pun hati-hati utah. Kita nak balik dulu. Orang lain tak ada jemur dah. Masuk dalam peti belakang. Hari tasyrik tu maknanya hari. Hari apa? Hari jemur daging. Nah, itu maknanya hari tasyrik. Ada kata hari malah cerah. Cukup lah malam ni dua sebelah dua tiga belah cukup dekat malam bulan. Jadi alhamdulillah para jemaah sekalian kita ingat motivasi besar kita ni duduk di Mina tu haji habis kita. Nabi sebut dalam hadis ayyamu Mina ayyamu aklin wa syurbin wa zikrillah. Hari Mina ni hari makan, hari minum, hari berzikir. Asalnya begitulah sebab itulah kita tak boleh puasa hari tasyrik. Itu hari makan, hari minum, hari ber, berzikir. Kitanya pegang dua tadi seni rasa. Nah, tidak air raya cak makan. Zikir masjid pun tak pergi. Ha. Mana sibuk dengan korban. Korban di masjid, orang semaya tak masuk masjid. ha, ah, Tak leh ngepek banyak pak ni. Kita pergi buat haji dulu. Baiklah. Yang keenam, yang kena tawaful wada. Tawaful wada ni tawaf yang terakhir. Bila kita sudah semua kerja haji semua nak balik, wajib kita kena tawaf wada. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma kana an-nas yansarifuna fi kulli wajhin. Nah Ibnu Abbas kata lepas pada haji orang pakak nak pergi, orang yang balik kau ni okay. Maka Nabi kita bersabda, la yanfiru ahadun hatta yakuna akhiru ahdi bil bait. Nabi kata jangan siapa dia balik ke negeri masing-masing sehinggalah yang terakhir sekali amalan haji dia tawaf Baitullah ha, nah, Jadi hadis ini dalam dalam Ahmad dan Muslim Maknanya Dan dari Ibn Abah lagi Dia katakan Umiran nasu akhiru ahdihim bil bait. Uh, Nabi kita perintahkan sahabat-sahabat yang mari haji Semua sekali kena kita tawaf wadah Illa Innahu khufifa anil ha'id Orang, Orang perempuan haid Gugur Free Tak payah lagi Tawaf Sebab dia nak masuk masjid tak boleh Maka orang perempuan haid, orang nifas itu saja yang dibenarkan untuk tidak tawaf. Ada juga ulama tambah lagi orang yang uzur. Uzur tak larang nak pergi masjid, uzur sengitlah. Mana uzur sakit, ini juga dibenarkan digugurkan daripada tawaful wada'. Hadis ini muttafaq alaih. Kata penyusun An-Nail, Nailul Autar telah terhimpun pada tawaf wada' itu perintah dan larangannya dari meninggalkan dan memperbuatnya maka tidak sah lagi menunjukkan ianya wajib. Nah, maknanya tawaf wada ni wajib. Bagi kitanya orang pergi haji mesti tawaf wada. Wajib. Cuma learning untuk orang umrah. Umrah kena tawaf wada ke tidak? Ini ramai, lah ni ramah sibuk ni learning sari bawah ni. Tak nah, sebab lepas umrah nak pergi ke Taif. Eh, kena tawaf wada ke tidak? Abi nak balik kalau nak balik biasa dia tawah tapi kalau nak pergi jalan, nak pergi ke ta'ih nak pergi ke lah ke jeddah dua merhalah ke tu lebih-lebih ta'ih, sebab ta'ih ada miqat di sana miqat kanumanazil jadi khilah ulama' di sini ramai yang mengatakan, kena tawah kalau tak tawah, kena bayar kau kambing dan ada juga ulama' mengatakan bahawa oleh kerana Nabi kita SAW waktu pergi umrah Nabi tak suruh pun sahabat kita, sahabat dia pergi tawaf seperti dia suruh masa haji. Masa haji Nabi kata, la yamfiranna. Jangan siapa balik kecuali tawaf. Waktu umrah tak sebut. Maka itunya timbul lagi soalan mengatakan bahawa bagi umrah tawaf wadah dia sunat. Wallahu alam. Bunyi sunat tu nampak bunyi lain macam. Kalau kata wajib banyak kambing dah kena bayar. <laughs> ha, jadi lah situ. Bagi anaknya kalau tuan-tuan tawah wada itu yang terbaik yang afdal keluar daripada khilaf tapi kalau tak tawah ambil pandangan yang mengatakan sunat maka kita tak kena bayar kambing itu jelah istafti qalbak tanya hatilah nak pakai hak pandangan mana wallahu alam setakat itu dulu yang kita boleh huraikan kalau nak huraikan panjang kita cerita dengan dalil-dalilnya panjang pula jadi masa sudah habis yang ketujuh wajib yang ketujuh menghindarkan keharaman ihram berapa ni jangan lakukan larangan ihram dalam kitab ni kata ada 10 dalam kitab fiqh lain kata ada 13 insyaallah bab larangan ihram ni kita akan bincang pada muka surat 121 nanti 121 nanti insyaallah eh adapun wajib umrah rukun umrah kita ingatkan lima wajib dia ada dua perkara yang pertama ihram dari miqat yang kedua menjauhi perkara yang diharamkan jadi mabik melontar tak ada pelaku bagi dia. Tinggal dua ya dia. Alhamdulillah. InsyaAllah taqabbal Allah minna ta wa minkum hajjan wa umratan. Allah Ta'ala lah kabul haji dan umrah yang telah kita lakukan. Dan Allah Ta'ala permudahkan urusan untuk kita teruskan pergi haji dan umrah. Bagi yang belum pergi lagi. Amin ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin. Wa ala alihi ajma'in. Wa alamin. InsyaAllah kita akan sambung lagi dalam siri yang akan datang pada minggu yang seterusnya. Assalamualaikum.